Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ini jadi uh, a viral isu yang agak menarik untuk kita bincangkan dan kita bahaskan. Sebenarnya, ini adalah perbahasan biasa di dalam fiqh. Ia termasuk dalam isu khilaf para ulama'. Tetapi, ada orang minta kita buat reaction. Jom kita dengar uh, video berkenaan Kemudian kita ambil manfaat ilmu daripada video itu Jom kita tonton Alhamdulillah Iyaka na'budu wa iyaka Oh, sambung terus Ihdina siratul mustaqim Siratul Hmm, baik Sementara tadi, kita dapat tengok Sahabat kita solat Yang mana dalam solat ni dia ada bersin Dan di dalam bersinnya dia ada sebut Alhamdulillah ha, Maknanya bila dia bersin ya, Dia mengucapkan Alhamdulillah Boleh ke tak boleh? Dia boleh nak ucapkan Alhamdulillah Standard macam di luar salat pun Kita ucapkan Alhamdulillah Bila kita bersin Tetapi Dalam salat boleh ke tak? Boleh dengan syarat Dia mesti ulang balik Al-Fatihah dia Sahabat kita sebentar tadi Dia terus baca ya, Setelah Maliki Yaumiddin Dia bersin Dan dia terus baca dia sambung balik al-Fatihah dia. Maka kat situ tak boleh. Dia mesti wajib mengulangi balik bacaan surah al-Fatihah dia bermula daripada Bismillahirrahmanirrahim balik. Barulah solat dia betul. Dapat sesuatu tak? Saksikan next video. Bismillahirrahmanirrahim. Kul yaa ilaha laa لا لا a'budu ما ta'budun. Okay, Kita dapat tengok sementara tadi sahabat kita berdehem di dalam solat. Dan dia berdehem tadi di bacaan surah bukan di bacaan al-Fatihah. Kan? Kalau dia berdehem dalam bacaan Al-Fatihah, boleh ke tak boleh? Berdehem dalam membaca surah Al-Fatihah boleh. Sebab apa? Sebab Fatihah merupakan bacaan wajib yang kalau kita tak berdehem, mungkin kita tak boleh nak baca Al-Fatihah, tersangkut suara. Kenapa kita berdehem? Sebabnya kita nak nak bagi bacaan lancar, <coughs> kan? <coughs> Barulah kita dapat tamatkan, dapat habiskan bacaan Al-Fatihah. Tapi bila kita masuk pada bacaan surah, kita juga berdehem disebabkan nak habiskan surah tadi maka hukumnya membatalkan solat. Ha, ini ramai sangat orang tak tahu. Dan ianya bukan makruh tau. Hukumnya batal. Hukumnya membatalkan solat. Jadi kita tak dibenarkan berdehem ketika membaca surah. Kecuali satu keadaan. Bila kita adalah imam. Bila kita imam, lepas kita baca waladhalin dan kita menyebabkan apa kalau kita tak baca surah nanti makmum kucak kacir dekat belakang imam terus rakaat Maka kita dibolehkan bila imam untuk berdehem bagi membaca surah. Tapi untuk yang semayang seorang, dia tak boleh nak baca surah. Bila dia baca surah menyebabkan dia terpaksa berdehem dalam bacaan sunat, maka solatnya batal. Awas, siapa rasa ilmu ini bermanfaat, tolong tekan button share. Bagi tahu kepada ramai orang. Okey. Alhamdulillah sahabat-sahabat kita telah menonton video berkenaan Jom kita berikan reaction berkaitan tentang video ini Sahabat-sahabat ada dua perkara penting dalam video ustaz tadi Pertama berkaitan bolehnya mengucapkan Alhamdulillah selepas bersin Tetapi perlu mengulangi fatihah semula Yang kedua tidak boleh berdehem ketika membaca surah pilihan Melainkan jadi imam atau ketika baca al-fatihah saja. Sahabat-sahabat sebelum kita nak tengok hukum-hukum ini Kita kena tahu tentang beberapa perkara Yang pertama Bersin dan berdehem ni adalah perkara yang sukar dikawal Ia tidak disengajakan dan membuatkan badan mengalami kesukaran jika tak bersin atau berdehem. Yang kedua, cuma berdehem ni tak sama berat dengan bersin yang sering berlaku secara spontan. Sedangkan berdehem ni dia sesekali dapat dikawal. Yang ketiga, hukum ini timbul kerana kita dilarang untuk bercakap-cakap apatah lagi bersembang ketika salat. Secara asasnya, kita mengetahui bahawa bercakap selain daripada bacaan-bacaan di dalam salat akan membawa kepada batalnya salat. Allah Taala sebut dalam Al-Quran bada a'udzubillahi minasyaitonirrajim hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hendaklah kamu menjaga salat-salat kamu, khasnya salat asar dan berdirilah dengan taat dan khusyuk. Surah Al-Baqarah ayat 238. Perkataan qanitin di dalam ayat berkenaan difahami juga sebagai tidak boleh melakukan perkara yang melanggari kekhusyukan. Antaranya ialah bercakap-cakap dalam salat. Sahabat-sahabat, kita bincang satu-satu. Alhamdulillah termasuk dalam isu bercakap kerana ia ada sifat huruf, ada sifat makna yang sempurna. Tetapi benarkah boleh mengucapkan Alhamdulillah selepas bersin ketika salat? Ia benar, boleh. Bahkan perkara ini pernah juga berlaku pada zaman Nabi SAW. Ada istisna ada pengecualian. Ianya diriwayatkan oleh Rifa'ah bin Rafi' bin Afra' Kata beliau, Salaitu khalfa Rasulullah SAW Fa'atastu, faqultu Alhamdulillah الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، فلما صلف رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف فقال من المتكلم في الصلاه؟ فلم يتكلم احد ثم قالها ثانيه، من المتكلم في الصلاه؟ فلم يتكلم احد ثم قالها ثالثه، من المتكلم في الصلاه؟ فقال رفاعه بن رافع ابن عفراء أنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كيف قلت قال قلت الحمد لله حمد كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لقد ابتدرها بضعة وثلاثون ملكا أيهم يصعد بها أكو صلاة دي بلاك رسول الله صلى الله عليه وسلم لانتاس أكو برسين مكاكم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا mubarakan fi mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yirza apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam selesai salat baginda memalingkan wajah baginda seraya bertanya siapa yang bercakap dalam salat tadi tiada yang menjawab kemudian baginda bertanya lagi siapa yang bercakap dalam salat tadi tiada siapa yang menjawab baginda bertanya dengan untuk kali ketiga siapa yang bercakap di dalam salat tadi Rifaah bin Rafi' bin Afra menjawab aku wahai Rasulullah baginda bertanya bagaimana engkau menyebut tadi Rifa'ah menjawab, aku menyebut Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yurda. Maka Rasulullah alaihi Wasallam bersabda, demi Tuhan yang mana nyawaku berada di tangannya sebanyak 30 lebih malaikat berbondong-bondong naik ke langit dengan ucapan tersebut. Hadis ini riwayat Imam Tirmizi, riwayat Imam Nasai, riwayat Abu Dawud. Kata Imam Tirmizi, hadis Rifa'ah adalah hadis yang bertaraf Hasan. Imam Tirmizi ketika memberi komentar berkenaan berkenaan hadis ini beliau sebutkan di sisi sebahagian ahli ilmu hadis ini dibolehkan di dalam salat surat kerana kebanyakan para tabi'in menyebut jika seseorang bersin di dalam salat fardu maka dibolehkan untuk dia menyebut tahmid sekadar yang didengari oleh dirinya sahaja tidak lebih dari itu anda boleh rujuk dalam jami' at-Tirmizi kenapa Imam Tirmizi sebut tentang hal berkenaan kerana cerita dibawa oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi dia bersifat di dalam kemungkinan besar dalam salat fardu yang mana Nabi Nabi SAW menjadi imam. Oleh sebab itu, Imam Tirmidhi nak sebut bahawa kalau dalam salat fardu, Hang sebut kuat sikit tak menjadi masalah kerana Nabi tak larang tentang hamba berkenaan. Tetapi kalau di dalam salat sunat, jangan kuat-kuat perlahan-perlahan sahaja. Paling tinggi pun telinga kita saja yang dengar. Asyikh Ar-Ramli di dalam madhab Asyafi'i As dia sebut, dia kata, jika seseorang bersin, maka disunatkan untuk menyebut tahmid. Sebut Alhamdulillah. Seakan-akan maksud pengarang adalah bermaksud mengucapkan tahmid di dalam Selain Al-Fatihah Kerana jika dibaca dalam Fatihah Ia akan memutuskan Mualah Fatihah Jadi apa yang Ustaz dalam video tadi sebut Kenalah dalam bab ni Iaitu kalau dia dah bersin Dia dah sebut Alhamdulillah Dia kena bulang balik Al-Fatihah Sebab Fatihah ni ada Mualah dia Jadi kena baca balik daripada awal So itu jelas daripada kenyataan Daripada Ustaz dan juga daripada Kenyataan Al-Imam ar ramli anda boleh rujuk kenyataan Imam Ramli di dalam Nihayatul Muhtaj ila Syarih Limin Hash, jilid keempat muka surat 150. Demikian juga disebutkan oleh Syekh Abdul Rahman bin Muhammad Al-Ba'lawi. Jika seseorang bersin di dalam salat, maka disunatkan untuk mengucapkan tahmid secara sir, secara diam-diam, tak kuat sangat. Walaupun ketika baca Al-Fatihah. Akan tetapi mengucapkan tahmid ketika Al-Fatihah memutuskan mualah, maka dia perlu mengulangi bacaan Al-Fatihah. Anda rujuk dalam buku Yatul Mursa Syedim. Jadi betul lah apa yang Ustaz ni terangkan ia itu guna ulang balik Fatihah sebab dalam mazhab Syafi'i Al-Fatihah itu adalah rangkaian kata yang tidak boleh dipisahkan. Dari ayat pertama ia bersambung kepada ayat kedua, ayat kedua patut bersambung ayat seterusnya, seterusnya sehingga akhir. Jadi tak boleh dipisahkan dengan tahmid ataupun segalanya. Kalau hang bersih saja hacim tak ada masalah untuk teruskan. Tapi bila hang hacim baca alhamdulillah maka kena ulang balik bacaan Al-Fatihah berkenaan. Yang kedua isu berdehem di dalam solat. Ustaz tadi kata waktu Fatihah boleh tetapi dalam bacaan surah tak boleh pula. Tapi lagi kalau imam boleh, makmum tak boleh. Betulkah macam tu? Sebenarnya ini adalah masalah khilaf para ulama. Bahkan ia khilaf dalam mazhab Asy-Syafi'i yang ustaz tadi sebut pun tak ada masalah. Sebab tu kita kena tahu bahawa di dalam mazhab juga ada mazhab lagi. Boleh jadi dalam satu mazhab ada banyak pendapat. Contohnya dalam isu ini, Imam Nawawi rahimahullah mazhab Syafi'i dia sebut dalam permasalahan berdehem terdapat kesimpulan yang boleh dinukilkan iaitu tiga pendapat. Pendapat yang sahih yang diputuskan dengannya oleh pengarah Al-Muhadzab iaitu Abu Isa Ash-Shirazi. Dan kebanyakan ulama' apabila jelas bunyi dua huruf nescaya batal salatnya dan jika tidak jelas dua huruf maka tidak batal. Pendapat yang kedua pula tidak batal sekalipun terzahir dua huruf. Ini merupakan pendapat yang dikatakan oleh Ar-Rafi'i dan beliau menghikayatkan ini daripada Nas Imam Ash-Shafi'i. Pendapat yang ketiga jika adalah mulutnya tertutup nescaya tidak batal sama sekali dan jika terbuka dan terzahir dua huruf batal solatnya dan jika tidak terzahir dua huruf maka tidak batal pendapat ketiga ini telah diputuskan oleh al-mutawali imam nawawi kata dan kami katakan bahawa batal solat itu dengan sebab berdehem jika ia dilakukan dengan pilihan tanpa ada keperluan manakala jika terpaksa berdehem maka tidak batal solat dan jikalau terdapat keuzuran untuk membaca Al-Fatihah melainkan dengan berdaham maka berdaham tidak memudaratkan solatnya kerana ia perbuatan yang diuzurkan anda boleh rujuk Al-Majmuk jilid yang keempat muka surat 79 dan juga muka surat seterusnya iaitu muka surat 80 sebagai kesimpulan saya memilih pendapat yang mengatakan boleh untuk berdaham jika ada keperluan seperti suara tersekat ketika ingin membaca bacaan dalam solat namun sekiranya tanpa ada keperluan dan tanpa ada tujuan dan maslahah dan dilakukan dengan sengaja berserta dengan jelasnya nyeduh huruf maka batallah solat Я Jadi kalau siapa nak ikut pendapat yang ustaz dalam video TikTok tu sebut, tak ada masalah. Tapi kalau siapa kata berdehem itu tidak membatalkan solat, pun tak ada masalah. No issue. Dan ini adalah khilaf di dalam mazhab al-Syafi'i sendiri. Tak payah keluar mazhab yang lain pun, cukup dalam mazhab syafii sahaja. Menariknya Syekh Abdul Aziz bin Bas, dia sebut, dia kata tidak mengapa berdehem kerana keperluan. Seperti untuk menghilangkan sesuatu yang ada pada kerongkong atau untuk memberitahu yang kita sedang solat. Ini kerana terdapat hadis yang dan diriwayatkan daripada Ali radhiyallahu anhu dia sebut dia berkata kana li min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mudakhalan mudakhul bil layl wa mudakhul bil nahar fa kuntu itha ataituhu wa huwa yusalli yatanahnah li maksudnya aku memilih dua waktu untuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu pada malam hari dan pada waktu siang dan apabila aku menemui baginda ketika baginda sedang melaksanakan salat maka baginda akan berdaham kepada dua Imam nasai dan Ibnu Majah serta Imam Ahmad ini menunjukkan Berdehem kerana ada keperluan Tidak mengapa Tetapi jangan hanya berdehem Jangan banyak berdehem Kerana jika banyak berdehem Ia termasuk perbuatan yang boleh membatalkan solat Anda boleh rujuk Al-Fatawa Nur ala darbi Jadi kalau orang pertama dah berdehem Orang kedua berdehem Orang ketiga berdehem Kemudian bersahutan berdehem Itu lagilah perkara yang dilarang Dalam kajian dan semakan saya, saya Untuk isu yang Ustaz tadi sebut Berdehem ketika bacaan solat sunat Boleh membatalkan solat Yang ni dia ada sebut dalam kitab I'an la'anatu talibin yang dia memilih salah satu dari pendapat di dalam mazhab Asy-Syafi'i tetapi saya lebih cenderung kepada pendapat yang tidak membatalkan solat seperti mana yang telah dipilih oleh Al Imam Ar-Rafi'i rahimahullah juga di dalam mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah wallahu ta'ala alam sahabat saya harap anda dapat manfaat ilmu daripada perkongsian saya pada hari ini jika anda tidak keberatan untuk nak dapatkan buku fiqh dalam mazhab Asy-Syafi'i yang dalam bentuk ibu saya dah terjemahkan secara lengkap ibu untuk fiqh al haji buku fiqah mazhab syafi'i yang lengkap daripada bab salat bab puasa bab haji bab umrah sampailah bab bahagian hutang perniagaan hibah dan sebagainya anda boleh dapatkan buku tu dekat link yang saya letakkan di bawah jumpa lagi sahabat sebab semoga Allah Taala mudahkan urusan kita dapatkan juga buku sahih al-bukhari insyaallah ia tak banyak dah tapi ia banyak manfaat insyaallah terima kasih banyak jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh